Wih, banyak juga. Oke okay guys, alhamdulillah kita dah sampai juga yang anak-anak nanti-nantikan. So, tak khabar sebab saya nak main playground, nak main playing fork dan sebagainya. So, kita bagi dia main. Baik, yang jatuh licin. Okay. Okay, sekarang ni tension pula. Bak sini pun. Sekejap. Ambil lah. Apa lagi tu lah. Tentang. Let's go. Ha, jangan turun dulu sekejap. Okay, turun. Sungkan saya lah. Ay, dah tak main lah? Tak nak. Nak main. Dia pusing-pusing tu. Oh, dia nak permainan pula. Main, jangan lari. Main licin, kan? Dah. Okay guys, sekarang ni kita tukar permainan. Kita main pusing-pusing yang pening ni pula. Tak pening pun. Budak-budak datang sini dah banyak kali dah guys. Tapi tak bosan-bosan diorang main. Ha. Tolong, pusing-pusing kan? Alah, papa nak rakam. So, kawan dah nak bosan lah datang sini. Budak-budak ni tak pernah bosan. Pelik lah. Padahal main benda yang sama je pun. Pening juga. Tak. Tak pun. Papa pening. Apa je kita orang berdua tak pening. Pening weh. Okey, cepat main. Alah, alah. Papa. Ha. Kejap apa? Kejap. Ha. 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 Nak terbang. Kata tak pening ah. Menggelupo. Sekali papa mesti laju, sengit dia. Nak terlepas ke jom? Tak. Ah, nak terlepas dah. Cuba kan kuat. Cuba pegang kuat-kuat jom. Pegang kuat. Pegang kuat tau. Kejap, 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 kejap. Kejap, mama! Cepat, cepat, cepat. Okey. Okey. Satu, dua, tiga. Muka cem, muka cem juga. Ha. Ha. Kejap! Mama, kejap! Dah, dia dah selur lah. Dah selur lah. Ha, tahu. Kejap lipencem. Tahu pening. Lipencem, lipencem, lipencem. Kejap biar orang tolak. Okay, jom kita bertiga. Ah, kita push sama-sama. Jom. Mela lari dah, Mela pening. Sa, push, push. Nak pergi sana, pusing sini. Macam rasa apa lah kena pusing. Okay, kita naik. Alah, itu seorang je. Macam, itu lelaki. Okay. Okay, tepi, Meh. Lagi lah, Meh. Eh, anak! Eh, nipah, nipah! Nipah! Haa? Nak terbang, Cem? Dah. Jom. Halos. Okay,
Hey guys, kalau boleh tengok anak gaban, semua mainan dia main. So kalau kita bawa basikal sendiri boleh lah macam ni kan, main sana main sini. Kalau kita main basikal sewa, ha dah melupa nak balik, nak itu nak ini kan. Sebab kena pulang basikal, time dah habis lah dan sebagainya. So terbaik bawa basikal sendiri. So sekarang ni dia dah main flying fox. Tadi dah main, lepas tu dia main lain, sekarang main ni lagi. Ha, puas main macam ni budak-budak kan. Kalau ikutkan kita mak bapak ni, bosan guys duduk sini. Kan? Tapi nak melayankan anak-anak ni kan. Ha, tengok dalam seronok pun kita dah seronok lah. Yang penting, waktu-waktu cuti sekolah ni adalah aktiviti orang beriadah. Tak adalah duduk rumah main handphone, main game kan. Dapatlah bergayut lah, itulah inilah. Nak mengisi masa lapang sebab tu cuti sekolah. Kau tu Ali Chen. Handphone number. Gambar. Lupa. Bertenang, bertenang. Jangan lupa. Ish, korang ni. Naik jelas. Okay dah, cepat. Ya Allah, mel pun. Bang. Lari jatuh nanti meh licin. Hadeh. Cepatlah lari daripada aku pula. Turunlah Cem. Cem nak lari daripada Mel. Tak payah lari lah, licin-licin ni. Alah boleh lah. Macam itulah seterusnya untuk menghilangkan bosan anak-anak. Cantik tak Jim? Apa? Cantik tak Uncle tu buat? Tapi sedih lah. Kenapa? Permainan dulu macam main dah tak ada. Cuma sedih. Cuma sedih guys. Dia punya permainan kat sini dah upgrade. Jadi permainan yang biasa main dia tak ada. So nanti kan jelah Cem tengok apa yang dia buat pula lepas ni. Okey guys, alhamdulillah tadi kita dah menjalankan aktiviti di taman ataupun tasik Kabuna Garden. So puas budak ni main playground kat sana, main flying fox, main pelbagai aktiviti ataupun permainan di sana lah. So sekarang ni kita berada di swimming pool Gaya Resident. Tengok budak-budak tu seronok dia mandi air. Tak puas-puas mandi sungai. Mandi sungai pula. Mandi kolam. So, ingat gaban nak pergi gym jap. Nak panas badan. Kita nak keluarkan peluh sikit. Lepas tu, kita siap-siap. Kita nak balik lah. So, itu sajalah kita punya perkongsian aktiviti ataupun riadah pada minggu ini. So, selamat menjalankan menjalankan aktiviti anda. Jaga kesihatan. Jaga diri. InsyaAllah nanti kita jumpa lagi di next video. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.